Ui, orang pernah jumpa tak kipas macam ni? Oh, auto, auto pusing. Pusing, kipas apa ni? Kipas lipas. Ha, kipas lipas. Tapi belakang ni apa ni? Eh, apa benda ni? Ui, benda ni. Ui. Hei, bangun. Hei. Bangun, kau apa dah ni? Bangun lah, apalah bujang-bujang tidur. Tunggu lambat. Eh. Eh. Gang. Assalamualaikum, gang. Kerja ke? Bangla pun cuti, gang. Ni, tengok ni. Ni, gang. Tengok ni, gang. Jamin, first strike. Come on, first strike. Tak ada. Sorry, man. Sorry, sorry. Second, second. Lagak sangat. Jaga bosku. Jaga, jaga. Oh. Okey. Letih bosku. Ini letih bukan letih kerja. Ush, baru lompat saya kan. Ui, sampai sini dia ikut siul. Thank you.
Boom. Uy. Sini kecil je. Jom, ambil video ni, pusing je. Ish, baik tak jatuh. Pusing lagi. Ui, orang pernah jumpa tak tipas macam ni? Auto pusing. Pusing, kipas apa ni? Kipas lipas. Haa, kipas lipas. Tapi belakang ni apa ni? Apa benda ni? Ui, benda ni. Ui. Hei, bangun. Hei. Bangun, kau apa dah ni? Bangun lah, apalah bujang-bujang tidur. Kau lambat. Eh. Look, he's a good